Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang buat analisa untuk PGBP USD. Apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik lah ya. Di hari ini kita akan membuat analisa untuk mingguan dahulu. Namun dari masa ke semasa saya akan membuat analisa untuk intraday ya, untuk intraday. Jadi saya buang dulu semua benda-benda ini dulu supaya sambil-sambil saya marking ni anda boleh belajar sesuatu lah apa yang saya buat lah. Okey, baik. Oleh kerana ini merupakan hari pertama untuk minggu ini. Hari ini berapa hari bulan? Hari ini 13 hari bulan. Jadi ini merupakan minggu kedua dalam bulan ini. Jadi kita lihat dulu apa yang telah berlaku sepanjang minggu. Sepanjang minggu lepas kita melihat GBP USD telah melakukan penurunan dan CS close sebagai bearish. Dan ini menunjukkan pada minggu lepas seller menguasai pasaran. Namun kalau anda lihat dengan teliti, body dia hanya kecil saja. Dan shadow panjang ke bawah menunjukkan seller deny bukan seller deny, buyer tolak balik harga naik ke atas Di sini kira menunjukkan kata dua lah, kata dua di mana buyer kuat ke seller yang kuat, itu sukar juga kita nak katakan. Namun kenaikan berlaku pada hari terakhir, iaitu hari Rabu dan Khamis kalau tak silap. Dan Jumaat dia masih lagi naik dan membuat rejection sedikit lah. Itu yang berlaku pada hari Jumaat Seperti yang saya ada buat analisa pada hari Jumaat hari itu, saya dah bagi zone sell. Jadi bagi mereka yang ada membuat sell pada hari Jumaat yang lepas, alhamdulillah, maka anda profit lah. Tapi tak apa, kita fokus kepada minggu ini. Jangkaan saya adalah saya rasa GBP ni kalau kita tengok dengan teliti dia berada dalam keadaan sideways lah. Untuk weekly ni dia naik turun di kawasan, di tempat yang sama saja. Sekarang ni dia berada di kawasan atas lah, atas sideways. Dan oleh kerana weekly close sebagai bearish, jadi saya merasakan, saya rasa lah, nak kata saya nampak pun macam mana susah juga nak cakap. Okey, begini lah. Okey, saya target untuk sell untuk minggu ini. Namun beberapa syarat harus dipenuhi lah. Sekiranya syarat ini telah dipecahkan, makanya dilanggar, maka setup kita batal lah. Apa-apa hal, cara yang mudah untuk saya buat biasanya, saya akan mengikutkan apa yang saya nampak di weekly. Seperti sekarang ini dia close sebagai bearish, maka kita target sebagai sell lah. Kita target sell Adapun begitu untuk teknik sebegini, kadang-kadang dia jadi, kadang-kadang dia tak jadilah Itu biasa saja di dalam forex ini. Macam contoh lah, saya bagi contoh saja daripada yang lepas-lepas kita boleh tengok contoh macam dekat sini weekly close sebagai bearish, kita target sebagai sell. Minggu seterusnya dia close bearish juga, jadi kalau kita sell, kita profit. Kalau anda tengok bentuk dia lebih kurang sama saja. Adakah perkara begini akan berlaku sama juga pada minggu ini? Jadi kemungkinan dia ada wujud Cuma contoh macam yang begini, kalau weekly close sebagai bearish, kita sell, tapi weekly dia naik sebagai bullish, tapi masih lagi boleh sell. Syarat dia tadi apa adalah dia tidak boleh melepasi shadow yang paling tertinggi ni. Selagi shadow ini tak dapat dipecahkan, di break, maka
kita masih lagi boleh sell. Jadi walaupun kita terciduk lah kat sini, pada minggu seterusnya kita terciduk sebab close sebagai bullish, tapi kita masih lagi belum lagi SL kalau ikutkan. Kalau diikutkan masih lagi belum SL, cuma SL dia terlalu besar. Mungkin IMC dulu ke apa ke, tapi tengok seterusnya dia close sebagai bearish lagi, dan dia turun lagi. Itu kira macam rezeki lah. Maksudnya saya membuat pendekatan cara trading adalah berdasarkan weekly. Kalau bearish, kita jangkakan dia next seterusnya dia akan close sebagai bearish. Jadi kita ambil peluang dia jadi bearish ataupun bullish. Kalau anda tengok dia punya pasangan ni, kebanyakan dia banyak peluang untuk profit tu amat tinggi. Contoh bullish. Kalau bullish kita target buy dan profit banyak kan. Jadi bullish. Memanglah ini bearish, sepatutnya kita target bearish tapi jadi bullish. Jadi masa ni kita kantoi lah, tapi minggu seterusnya kita target buy bullish. Jadi profit, bullish, profit, bullish, profit. Kan banyak juga profit kan. Jadi potensi untuk profit itu lebih tinggi kalau kita mengikut apa yang ditunjukkan pada weekly. Anda pun tahu kalau weekly ni gerakan dia jauh sikit. Kalau untuk GU ni biasanya saya nampak dalam 100 pip memang dah dalam tangan lah. 100 pip. Kalau 200, 300 tu itu kira macam bonus lah. Kalau dia membuat CS yang panjang. Saya bagi contoh lagi. Contoh tengok bearish kita target sell, profit. Bearish kita target sell, jadi bullish, kantoi. Jadi kita target buy, dia bearish pula, jadi kantoi lagi. Ini bearish kita sell, jadi profit. Minggu seterusnya kita target sell, jadi bullish, MC. Ini bullish kita target buy, MC lagi. Kat sini kita kena teruk kat sini. Sebab dia sideways lah, naik turun. Kalau anda tengok dia banyak pasangan bull, bear, bull, bear. Jadi saya menggunakan cara mudah seperti begitu saja. Itu untuk penerangan. Jadi kita teruskan saya punya analisa untuk minggu ini. Oleh kerana minggu lepas dia close sebagai bearish, maka saya tarik sebatang. Ni ramai yang tanya, cikgu tarik macam mana tarik Fibo tu? Cara saya begini cara dia. Dengan teliti saya tarik sebatang. Sebatang. Level kosong berada dekat atas sebab kita nak sell. Level 100 kita letak dekat shadow paling bawah. Jadi kita sebenarnya tarik paling high dan paling low untuk minggu lepas. Itu sebenarnya dia punya teknologi dia. Kita tarik price yang paling tertinggi pada minggu lepas dengan price yang paling terendah pada minggu lepas lah. Begitulah caranya. Untuk Fibo ni, bagi yang masih tak memahami bagaimana hendak menarik Fibo ni, saya macam mana nak ajar korang ni macam mana nak tarik. Cara saya tarik pun cara yang simple saja, tak adalah yang pening-pening kepala pun. Macam mana nak tarik kan. Cara yang mudah saja cara saya tarik ni. Saya tarik sebatang, begitu je lah. Macam mana nak tahu level kosong kat atas, level 100 kat bawah, cikgu? Itu anda kena faham apakah fungsi Fibo ni. Apa tujuan kita tarik Fibo ni? Itu kalau anda dah memahami asas Fibo ni, memahami kenapa sesuatu Fibo itu ditarik, apa tujuan Fibo itu ditarik, maka anda akan boleh faham mana level kosong atas, mana level kosong kat bawah. Kalau anda faham tujuan Fibo, insyaAllah maka mudah untuk anda tarik sesuatu Fibonacci itu. Kata Fibonacci ni adalah sesuatu yang tepat, tak juga. Cuma Fibonacci ni merupakan satu alat yang
kita gunakan untuk membantu kita membuat keputusan sama ada kita nak sell ke nak buy. Lagi pun dia telah menyediakan zon-zon untuk kita entry, dan kat mana kita nak letak SL, kat mana dia punya wave akan berlaku, kira macam tu lah. Dia Fibo ni kira bagus, dia lengkap lengkap. Dia ada dia terus ada dalam, termasuk lengkap wave, Elliott wave, dia termasuk dengan structure market, semua dia terkandung dalam sesuatu Fibo. Itu yang bagus lah. Kalau saya nak buat kelas untuk Fibo ni pun akan mengambil masa sedikit lah, mungkin dalam sejam ataupun 2 jam pun dah cukup dah, insyaAllah. Saya boleh ajar untuk Fibo ni, tak ada masalah. Kita balik kepada analisa mingguan kita. Itu saya tarik sebatang Fibo dan kita akan cuba mencari entry di kawasan retracement. Kalau anda tengok retracement dia ada 23, 38, 50, 61. Kalau anda tengok sekarang ini, maksud dia sekarang berada di retracement di level area 38.2 dengan 23.6. Jadi biasanya saya mencari entry di area 50 dengan 38.2, cari zone kat situ. Namun sekarang ini dia telah berada di atas, di atas. Okey. Jadi kita akan cuba mencari sell untuk minggu ini, dan kita punya target TP adalah di 161. Itu paling kira paling minima lah. Kira paling minima. Maksudnya kalau lah anda memang nak trade menggunakan Fibo dan entry disiplin di area 50 dan TP di 161, sebenarnya risk reward anda adalah 1:2 lebih, macam itulah. Itu yang dah dikira untuk Fibo ini. Okey, baik. Jadi kita terus saja kepada analisa kita lagi, dan macam mana nak cari entry. Jadi saya biasanya akan mencari entry di H1. Okey. Di H1 tengok terdapat 2 zon lah. Cuma kat sini dia di dalam di dalam area 23 38 mungkin tak berapa sesuai untuk kita entry kat sana. Mungkin kita boleh cari di area 23, iaitu di area sinilah, bagi dia tepat sikit. Cuma sebab sekarang ini kita boleh nampak dengan jelas lah bahawa dia kira macam reject di area 38.2. Ingat, level-level Fibo ni kita boleh jadikan sebagai level-level kira SNR. Oleh kerana dia telah reject 38.2 tu, dia sekarang ni berada di dalam pengantara 38 dengan 23.6. Jadi saya jangkakan sebenarnya ada 2 price lah yang menarik untuk kita, di 2 zone entry yang menarik. Nak kata kita tak boleh sell sekarang ni, boleh. Saya rasa kita boleh cuba untuk sell sekarang sebab dirisaukan. Kita tak tahu kan, forex ni tak tahu kalau dia berhenti kat situ je kan. Mana kita tahu. Kalau kita tahu, memang kita tak sell lah kat situ. Okey, mungkin kita akan sell dekat sini. Bagi saya makin tinggi kita nak sell, makin baiklah harga dia. Okey. Jadi ada kemungkinan kita akan cari sell di area 38461 lah. Okey, saya rasa saya skip dulu untuk zone ini. Zone ini tak berapa menarik sebab kira macam dia berada di antara lah. Di antara 38.2 dengan 23.6 tu, dia punya tempat retracement. Jadi kita ambil je lah di area 23 tu, paling senang lah. 23.6 Kalau kita tengok 38461 pun dia di bawah 23.6. Jadi kita cuba cari zone yang lebih sharp lagi. Kita cari zone yang lebih sharp. Jadi kita dapatlah di M30. Kita turunkan kita punya TF, turun kita punya TF, dan kita dapat di M30 di 38511. Okey, jadi dengan kita mengecikkan zone ini, jadi kita akan dapat price dan risiko yang lebih kecil lagi. Kalau anda tengok ke sana, kalau kita entry di 38511, SL kita di 38511
585 je, itu dalam 7 pip. Kalau setakat kalau kita nak swing tu, kalau kita letak SL 10 pip pun kira macam berbaloi. Okey. Untuk minggu ini syarat untuk sell ini sebenarnya dia tidak boleh melepasi level kosong ni lah. Ini syarat yang paling termudah lah. Dia tidak boleh melepasi level kosong ni. Kalau dia price melebihi level kosong itu, maka setup untuk kita sell telah pun batal dan kita akan cuba mencari setup buy pula ya. Sebab itu saya akan membuat analisa, insya-Allah cuba membuat analisa setiap hari berdasarkan situasi semasa lah. Situasi semasa, kita tengok apa yang berlaku pada hari itu dan macam mana Okey, jadi ke atas kali ni merupakan zon yang boleh juga kita nak entry tau. Ke atas kali ni kira macam atas ini merupakan zon pertahanan terakhir. Zon pertahanan terakhir sebelum dia terbang lebih tinggi lagi. Kalau zon ini pun dipecahkan, maka dia akan naik lagi tinggi. Okey. Jadi apa-apa hal kita target untuk sell pada minggu ini, dan mungkin anda boleh relax dulu, tunggu di ataupun letak PO di 38511 tu, dan kita akan TP di area 161. Jauh maksudnya memang jauh lah. Okey, syarat pertama yang harus dipenuhi, kalau sebab ini merupakan kira macam swing lah, jauh 38 sampai 36. 36 tu lebih kurang dalam 200 pip 200 pip. Syarat pertama yang harus kita penuhi apabila kita nak swing ini, kita tengok pada daily. Contoh macam hari ini kalau kita sell kan, kalau kita sell dan profit, dan kalau daily itu close sebagai bearish, maka kita boleh hold lagi sebab dia akan bawa ke hari yang seterusnya, insya-Allah. Kita tak tahu, kita hanya berusaha saja, tapi berdasarkan kita punya analisa, berdasarkan kita punya jangkaan kan, jadi kita jangkakan untuk sell. Kita cubalah untuk sell untuk minggu ini. Jadi saya rasa itu saja untuk analisa mingguan. Semoga anda semua jelas sambil-sambil kita belajar sedikit. Panjang sikit video untuk kali ini. Saya berterima kasih kepada mereka yang mendengar daripada awal sampai ke akhir video ini. Moga anda mendapat sedikit ilmu, moga anda mendapat sedikit manfaat daripada video yang telah saya buat untuk hari ini. Saya doakan anda berjaya di dunia dan di akhirat. Bagi mereka yang dah mengikuti kita punya grup, kita ada grup ada grup full margin group. Dekat sini kita ada, saya ada buat bagi tahu pandangan-pandangan saya buat marking, saya buat entry dekat sini, saya tunjukkan dekat sini dekat grup kita entry sebelum price jalan lagi. Jadi sambil-sambil tu kita akan belajar apa yang ada lah, apa yang boleh kita belajar lah setiap hari. Okey. Dekat grup tu, itu kira macam grup support lah. Bolehlah membeli ebook saya dahulu, dan saya akan letak bagaimana cara nak membeli ebook saya di ruangan description nanti. Dan bagi mereka yang tak menggunakan broker Axim Trade, yang belum ada akaun Axim Trade lagi, bolehlah cuba-cuba untuk menggunakan akaun Axim Trade ni, di mana kalau nak trade gold tu memang menarik lah untuk Axim ni. Untuk trade gold, dia laju gold ni laju dan cepatlah biru Tapi saya tak galakkan untuk trade gold. Tapi kalau ada yang nak saya buat analisa untuk gold, boleh saja kita buat analisa untuk gold Tapi gold ni agak payah sikit lah, sebab dia selalu terlajak dia selalu buat gerakan terlajak. Itu yang pening sikit. Tapi saya boleh membuat analisa untuk gold sekiranya anda mahukan Jadi bagi mereka yang nak membuka akaun Axim Trade, nak try guna Axim Trade pula, bolehlah register menggunakan link yang saya bagi di ruangan description juga
Okey, bagi mereka yang belum subscribe, sila subscribe channel kita. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Saya rasa itu saja daripada saya, CJJFX. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.